Assalamualaikum dan hai. Kembali lagi dalam YouTube channel Just Call Me Abi. Sebelum kita mulakan, ha, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Abi, okay? Thanks a lot, guys. Hello guys. Ha. Pertami, ha. Pertami. Abi nak share dengan korang tiga video resepi dari TikTok. Kalau korang ingatlah, sebelum ni Abi ada share dengan korang TikTok mengenai seorang pakcik ni, iaitu Arif Y1. Ini dia. So, macam biasalah, Abi akan share tiga resepi. InsyaAllah korang pun boleh buat kat rumah. Jadi, tanpa buang masa, jom. Let's go, let's go. Okay, sebelum tu kita pakai earphone dulu guys. Korang pun recommended juga. So, dengarlah video ni dengan jelas kan nanti. Okay, phone pun dah ada. Jadi, video yang pertama ialah Ato cuba buat Maggi Chili Oil. Okay, Maggi Chili Oil ni sebenarnya memang dah viral dah. Dalam sebulan, dua bulan lepas ke, tersilap Abi. Dekat YouTube, TikTok. Tapi kita nak tengok cara Pakcik Arif ni buat. Ha. So, tak apa membuang masa. Let's go, let's go! Atu buat Maggi Chili Oil. Oce, mari kita buat. Let's go! Siapkan Maggi Curry. Bumbunya chili flakes, sos chili extra chili pedas flex. ABC, bawang titih, nyenyak goyeng. Panaskan air, saya guna Priuk berbahan seramik dari AS Legacy. Priuk ni tahan lasak dan Yeping. Tak melekat. Nyalakan api, setelah aing mendidih, masukkan Maggi. Kacau-kacau. Lempar ke dalam tapis. Siram air biar tekstur mie tetap kenyal. Siapkan peti mayat. Pocong-pocong bawang titik. Masukkan perencah Maggi ke dalam peti mayat. Masukkan bawang titik yang sudah dicincang. Masukkan chili flakes, sos chili ekstra pedas. Kemudian siram dengan minyak panas, geng. Masukkan Maggi yang sudah direbus. Kacau-kacau. Kemudian lempar ke atas pinggang, geng. Tambahkan udang goyang tepung. Siap. Ini dia Maggi Chili Oil. Masya Allah. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku pula pilih. Wow. Ada awet lalu. Kenapa tengok-tengok tu? Sebab saya cantik. Saya pakai tudung AS Jepje. Tengok tu, Ryan. Cantik tak saya? Wow, cantik lah awak. Nak tak kahwin dengan saya? Jom atuk, dengan tiga orang sekali. Jom. Hui, tiga sekali dapat. Nakal juga. So, itulah Maggi Chili Oil versi Arif Y1. Tapi minyak dia macam banyak agak eh. Tapi, yelah, tengok Maggi dia pula kan banyak mana. Okay. Abi tak tahulah, kalau tiap kali Abi tengok video masakan ni, gitulah. Tak usah kecil banyak. Jom, kita pergi video yang seterusnya, okay? Okay, untuk resepi yang kedua, Abi tak tahu kenapa hari ni Abi terpilih menu masakan berasaskan Maggi. Buat. Tapi tak apa. Jadi, video kedua ni ialah Atok buat Maggi mozzarella boleh. Mozzarella. Keju mozzarella. Nah, ikut anda. Okay. Jadi, tak apa buang masa. Let's go, let's go. Atok buat Maggi mozzarella boleh. Boleh. Apalah tak boleh. Jom kita buat. Member senyum je belakang. Okay, okay. Siapkan 2 paket Maggi. Kemudian lempar ke dalam neraka jahanam. Ciao. Kacau-kacau. Kacau-kacau. Angkat. Tenggelamkan ke dalam kolam keabadian biar tekstur Maggi kenyal. Kemudian angkat. Oke, okay, panaskan minyak goyeng. Masukkan ayam yang sudah dipocong-pocong. Ayam macam-macam. Macam. Tetuk bawang putih prak. Prak.
Masukkan. Kacau kacau. Tambahkan satu biji telur. Kacau kacau. Kacau kacau. Masukkan cili buah atau cili kisar. Cili buah atau cili kisar. Kacau kacau. Tambahkan air caw. Air. Masukkan satu paket perencah migi. Jangan ambil tekan. Saus tiram. Mestilah kali dia letak keju saus mozzarella. Okey. Kita dah. Kicap. Patut ni keju tu cair. Cerot. Kita tengok. Kita tengok dulu. Kacau kacau. Ini tekan api ya. Masukkan migi. Okey, masukkan migi. Okey. Masukkan tu sayur. Lah kali letak keju tu kok. Masuk. Kacau kacau. Kemudian masukkan keju mozzarella. Tabur tabur. Kemudian tutup biar kejunya meleleh. Are you ready? Mari kita unboxing miginya. Ciao. Wow, kejunya meleleh, geng. Ini dia Maggi mozzarella, rasanya lezat dan berkisai. Masya Allah, mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Ui, panas tu boh. Panas, panas, panas. Tak boleh telan. Suka saja. Aduh. Okey. Untuk video ni, okey. Kalau macam tu, kalau kita guna bihun ke, mi ke, sama tak? Last kali kita letak keju je, mozzarella kan? Tapi apa pun. Tapi dah berkali tenang Elio ni. Hai. Lepas, lepas ni kita masak Maggi, okey? Okey. So, untuk resepi minuman, kita teruskan untuk video yang ketiga. Okey, let's go! Okey, untuk resepi minuman. Okey. Abi tak tahu apa maksudnya tapi kita baca dulu. Bang buat resepi air alpukat, bang. Apa maksud alpukat? Nah, kalau korang tahu, korang komen kat bawah apa maksud alpukat atau Abi tak tahulah alpukat atau apa benda. Tapi apapun, jom kita tengok. Okey, let's go. Bang buat resep air alpukat, bang. Oke, mari kita buat. Let's go. Siapkan alpukat. Kemudian pocong yang dua. Alpukat ya? Buah. Ini macam buah. Siapkan blender kan? Avocado dalam bahasa Melayu. Masukkan alpukat ke dalam blender. Oke, letak isi. Tambahkan cucu. Susu. Susu pekat eh? Pekat manis. Susu pekat manis eh? Tambahkan es batu. Kau bocik. Tambahkan air. Kemudian blender. Siapkan gelas. Masukkan cucu Indomil. Cucu Indo ah. Cucu. Macam coklat ah. Tambahkan es batu ke dalam gelas. Masukkan jus alpukat. Tak boleh boh. Kemudian tambahkan es krim biar mantap-mantap jiwa. Kemudian cocok dengan coklatos. Kemudian tambahkan cucu coklat, geng. Siap. Ini dia jus alpukat. Rasanya lezat dan bergizai. Nyam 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 am am. Selamat mencoba. Aduh. Oh, alpukat. Alpukat. Kau tengok buah tu, dia buah avocado. Buah avocado ni dalam bahasa Melayu, buah. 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 Ha, nantilah habis Google. Ha, okay. Ha, tapi buah avocado lah. Oh, alpukat tu mungkin bahasa Indonesia. Kan? Ha. So, macam. Korang rasa tercabut lah. Asyik nak tercabut je. So, apa korang punya perasaan? Ha, rasa nak buat tak? Abi rasa nak buat ni. Dekat dapur tu pun ada Maggi tu. Nanti jadi masalah.
Masa apa? Masa perut Abi. Okey? Nah, jadi Abi rasa itu saja video resepi untuk kali ini. Abi harap korang boleh follow Pak Cik Arif Wan Satu ni dan insyaAllah dia akan buat lagi resepi lain-lain lah. Dan insyaAllah kalau ada masa, Abi pun akan share dengan korang juga mana-mana resepi yang Abi tengok menarik dan kita buat bersama-sama. Okey? Jadi itu saja. Kita jumpa lagi in the next video. InsyaAllah. Sekian. Assalamualaikum dan bye-bye.